Mimin. Gila lah kita ni. Aku dah anak je. Allahu Akbar. Saya ikut kiri ya. Tak payah cakap banyak, pergi di balai saja. Saya ada dashcamnya. You jangan cakap suara kuat. You apa sama cakap banyak, pergi balai saja. Saya tahu pergi balai dashcam semua ada ya. Tak payah cakap banyak. You apa? You cakap macam ni, kamu dalam kereta flip. Apa, cakap. Bodoh. Apa bodoh? Hey, Keluar lah. Bro, chill lah, you chill. I am the driver, you chill. Bro. tak apa, you bagi saya jalan. Keluar. Stop lah. Dia motor ke tak motor? Hah? Lepas tu kita kena berhenti lah dia.